Oh, besar. Oke. Aja ini kawan-kawan. Mantul. Kamera. Siap, guys. Hati-hati, guys. Strike. Ikan raja lagi. Oke. Pelan-pelan, Mas. Nanti lepas. Sayang kalau lepas itu. Melempar dulu sekali. Abe. Bismillah. Oke, strike. Cantik. Alhamdulillah. Cantik. One strike. Cantik. Terbang. Lumayan gede, Mas. Tak rugi kesini, Mas. Inilah buktinya pakai umpan udang ya teman-teman. Sangat manjur untuk ikan peacock bass ataupun ikan raja ya kalau bahasa lainnya. Teman kita sudah strike. Ya. Mantap. Belian baru lagi ya. Podo no. Peacock bass. Belian baru lagi di mana? Ikan raja. Halo guys, ini baru permulaan guys. Mantap. Insya Allah sebentar lagi kena lagi guys. Oke. Oh, besar. Oke. Aja ini kawan-kawan. Mantul. Kamera. Siap, guys. Hati-hati guys. Strike.
Ikan raja lagi. Oke. Pelan-pelan mas, nanti lepas. Sayang kalau lepas itu. Udah babon, letih. Cari umpan udang. Oh, mantap. Oke. Strike. Dan wow, mantap. Oke. No.